Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Asmida Arifin dalam berita 3 dimensi Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan AILIT. Bengkel pasca nilai Sukan Asia Hangzhou 2022 mendapati beberapa penambahbaikan struktur perlu dilakukan supaya adanya konsistensi dan peningkatan prestasi bagi kontijen negara pada temasya akan datang. Menurut Yang Berhormat Hana Yoh, Menteri Belia dan Sukan, semua maklum balas diterima akan diperhalusi bagi meraih prestasi yang baik pada Sukan Olimpik Paris 2024. Tambah beliau, antara cadangan dan maklum balas diterima adalah program latihan bermula lebih awal, latihan penuh masa berbanding secara sambilan, penambahbaikan kemudahan serta peningkatan gaji atau allowance jurulatih. Menerusi bengkel berkenaan, wakil daripada sukan bertanding di Hangzhou yang terlebih dahulu menghantar laporan diminta untuk menjawab beberapa perkara dan memberi maklum balas mereka. Bengkel pasca nilai itu turut dihadiri Ketua Kontijen CDM Sukan Asia, Datuk Chong Kim Fat, dan wakil daripada semua sukan, Majlis Sukan Negara MSN, Institut Sukan Negara ISN dan Universiti Sains Sukan Nippon NSSU Jepun yang mempunyai jalinan kerjasama dengan MSN. AILIT menerusi kluster modal insan terus proaktif dalam melaksanakan program pengukuhan pasukan Government for Youth at JPJ bertempat di Kem Wawasan Negara Ulu Kenas Perak. Program yang dilaksanakan secara bersemuka ini telah disertai oleh pegawai dan kakitangan penguatkuasa Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Zon Utara. Menurut Yang Berusaha Encik Muhammad Hasri Muhammad Hazir, pengarah kluster modal insan AILIT, menerusi program ini telah dapat melahirkan anggota perkhidmatan awam muda yang menghayati peranan dan tanggungjawab besar sebagai penjawat awam dalam membina negara bangsa, pengolahan potensi terhadap jati diri dan profesionalisme ke arah pembinaan modal insan yang patriotik. Tambah beliau, peserta turut dipertingkatkan kesedaran mengenai isu-isu semasa sekaligus meningkatkan nilai-nilai murni berkaitan pengurusan diri dan etika dalam melaksanakan tugasan mereka. Semoga menerusi program sebegini dapat mengeratkan lagi jalinan kolaboratif bersama agensi strategik melalui inisiatif rentas kementerian. Kementerian Belia dan Sukan KBS sentiasa komited dalam memberi sokongan kepada penganjuran aktiviti yang memperkasakan golongan belia dan sukan di Malaysia. Dalam masa yang sama, kementerian juga turut mengambil berat penggunaan logo KBS bagi program atau aktiviti yang dianjurkan oleh Persatuan Belia dan Sukan, syarikat korporat atau pertubuhan bukan kerajaan NGO. Penggunaan logo KBS sama ada dalam penganjuran program, pertandingan dan apa-apa bentuk kegunaan di semua peringkat adalah mendapat kebenaran bertulis daripada Kementerian Belia dan Sukan. Sebarang pertanyaan berhubung permohonan logo KBS boleh menghubungi Unit Komunikasi Korporat UKK KBS di talian 03-887-13-100 atau email ke permohonan logo at kbs.gov.my atau layari laman sesawang www.kbs.gov.my. Baiklah saudara, sebelum berakhir, tahukah anda Planetarium Negara merupakan sebuah institusi pendidikan tidak formal dalam bidang astronomi dan sains angkasa yang terletak di Taman Botani Perdana Kuala Lumpur. Salah satu tarikan utama Planetarium ini termasuk pawagam angkasa yang menayangkan tayangan angkasa dan filem format besar. Sekian untuk perkongsian pada hari ini. Temui kami 3 kali seminggu pada hari Isnin, Rabu dan Jumaat jam 3 petang dengan 3 berita penting hanya di Berita 3 Dimensi. Terus ikuti kami di pelbagai platform media sosial dan portal rasmi AILIT di www.ailit.gov.my. Saya Asmida Arifin, Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani.